Kumpulan militan dah mendarat kat pantai ni. Kita kena kepung mereka serta-merta. Baik panggil airstrike. F-18 boleh bom seluruh kawasan pantai. Jangan. Itu bahaya. Mungkin ada orang awam. Kita hantar pasukan komando dulu. Selamatkan orang awam. Lepas tu baru kita serang musuh. Kan dah lama. Orang awam mesti dah lari. Kita boleh anggap semua tu musuh je. Tak. Mungkin ada tebusan. Kita tak boleh ambil risiko. Kita bom kawasan latar sekitarnya. Halau mereka balik ke pantai. Kemudian, serang pantai habis-habisan. Mereka akan terperangkap. Terbaik. Strategi ini mesti menjadi. Woi, korang main game pun drama terlebih. Tembak je lah.